Baik, kembali dalam Awani 7.45. Setiap kali tibanya Ramadan, umat Islam akan mempersiapkan diri dengan penuh kegembiraan. Namun, lain pula bagi rakan se-Muslim di Syria yang hidupnya serba-serbi kekurangan berikutan perang berpanjangan. Saban tahun, mereka terpaksa bergelut dengan kesempitan hidup dan tidak pernah ada rasa untuk kenyang dalam bulan yang penuh barakah ini. Justru, Pertubuhan Peduli Insan Malaysia melancarkan kempen Infak Ramadan Syria bagi menyemarakkan rasa tanggungjawab dan keprihatinan untuk rakyat negara itu. Menurut pengerusinya Muhammad Luqmanul Hakim Muhammad Rizwan, kempen itu bukan hanya menyediakan juadah berbuka puasa buat pelarian Syria, tetapi turut membantu mereka terus bertahan dan merasai keindahan Ramadan sama seperti di Malaysia. Kita cuba untuk bantu lebih daripada 40,000 keluarga setiap hari dengan menyediakan juadah iftar dan sahur kepada mereka-mereka yang benar-benar memerlukan di kem-kem pelarian Syria, sama ada di utara Syria ataupun di Lebanon, di Arsal. Beliau menambah pihaknya menyediakan 4 dapur buat masa ini. Mereka berhasrat membangunkan 7 dapur pada penghujung Ramadan ini dan mengajak orang ramai melakukan sumbangan supaya ia dapat direalisasikan. Kita mengharapkan sumbangan daripada orang ramai, penyertaan untuk sama-sama kita menghilangkan kelaparan daripada saudara-saudara kita yang terdiri daripada anak-anak kecil, anak-anak yatim dan ibu-ibu tunggal yang mana mereka ketika ini kehilangan tempat bergantung hidup. Jadi harapan kami kepada seluruh rakyat Malaysia yang mendengar agar sama-sama kita bantu, sama-sama kita hulurkan sesuatu, berkongsi rezeki dan kita jadikan kehidupan mereka di dalam bulan Ramadan ini terutamanya ada sedikit perbezaan dan ada sedikit harapan dan mereka tidak hidup dalam kelaparan. Mereka yang ingin menyumbang boleh layari laman web Peduli Insan dan maklumat tertera.